kawan dia cakap Melayu boleh. Kali dia berubah. Ha? Kali dia berubah. Ha. Muhammad Lee. Muhammad Lee. Saya pun baru kenal dia hari ni je. Tak apa sih, tak boleh mudah datang kat lah. Tak apa. Kalau saya tak dapat pergi, kalau saya tak dapat pergi, kak, kawan pergilah. Kalau saya tak dapat pergi, kawan pergilah. Saya tak kisah. Haji Haji Ibrahim. Tapi minat dengan Haji Ibrahim lah. Okey lah, ni jam masuk masuk balik. Dia mana tidur ni? Mata berlalu you je. Dia dah berubah kali. Dah ubah. Dia lagi berubah. Oh, Sam, kita berangsur dulu, Sam. Boleh? Rek? Rek lah. Masa? Awak lagi? Masa? Masa? Nanti gila tak masa? Gitu.